Hai, apa khabar semua? Dalam video kali ini saya akan bercakap tentang 5 persediaan yang perlu anda buat sebelum pergi ke luar negara. Yang pertama, mental ataupun mindset. Jadi antara kawan-kawan yang dah bertanya kepada saya tentang soalan macam mana nak pergi ke luar negara, bekerja di luar negara semua ni, kebanyakan daripada mereka tersesak dengan kehidupan yang sekarang ataupun mereka ingin memulakan kehidupan baru dan berfikir untuk buat benda tu dalam jangka masa yang panjang. Tapi mindset mereka adalah untuk lari daripada keadaan sekarang dan cuba sesuatu yang baru tanpa persediaan yang mencukupi. Bagi saya itu adalah mindset yang tidak betul. Dan kalau anda ada mindset yang begitu, gamble 100% tanpa persediaan yang mencukupi, saya tidak nasihatkan anda untuk pergi berhijrah dan bekerja di luar negara, walaupun untuk jangka masa yang pendek. Mindset yang saya nasihatkan untuk semua orang ada sebelum pergi ke luar negara dan bekerja di sana adalah untuk mencuba ataupun belajar benda yang baru dalam aspek yang baru, suasana yang baru, dan jika anda bersedia untuk menghadapi kehidupan yang lain daripada yang sekarang, saya percaya anda akan lebih mudah menangani masalah-masalah ataupun situasi yang jarang anda tempuhi sekarang di luar negara yang mana memang anda tak pernah pergi. Yang kedua adalah fizikal. Jika anda terlalu obes ataupun jika anda terlalu besar, ini tidak bermakna anda tidak akan mendapat peluang pekerjaan langsung. Jika anda ingin mencari pekerjaan seperti saya, iaitu kerja buruh dan bukan kerja profesional dalam office dan sebagainya, mungkin akan ada peluang yang lebih besar untuk orang yang berbadan besar seperti anda. Tapi adalah lebih dinasihatkan untuk menjaga kesihatan supaya kita punya perjalanan pergi dan sepanjang kita berada di luar negara tu, mencari pekerjaan dan sebagainya, semasa bekerja dan kehidupan bersosial di sana, untuk lebih memuaskan hati kita dan lebih seronok semasa kita berada di sana, saya nasihatkan untuk menjaga kesihatan daripada sekarang dan bersenam dan rajinkan bersenam sekurang-kurangnya 3 kali seminggu. Untuk yang terlebih kurus ataupun terlalu kecil, itu juga tak bermakna anda tidak akan mendapat kerja langsung. Tapi itu bergantung kepada tahap kesihatan anda sendiri. Adakah kurus dan tidak bermaya ataupun kurus tapi bertenaga. Untuk bekerja di luar negara, terutamanya sektor pekerjaan buruh, memang mereka mencari orang yang boleh bekerja. Dan jika anda boleh membuat kerja tertentu, faktor fizikal anda tidak lagi merisaukan majikan anda. Terutamanya jika anda boleh buat sesuatu kerja lebih baik daripada orang yang lain. Jadi di mana tahap kesihatan anda sekarang? Adakah anda berkemampuan untuk bekerja sesuatu pekerjaan buruh untuk satu jangka masa yang panjang dalam satu hari tanpa mudah penat dan mudah cedera dan sebagainya? Kalau anda mampu membuat perkara itu sepanjang 6 bulan, 9 bulan, itu adalah salah satu aset untuk anda dan itu salah satu persediaan yang saya sarankan untuk anda buat dari sekarang. Yang ketiga adalah duit. Persediaan duit adalah salah satu perkara yang penting supaya kita tidak terlalu stres semasa berada di luar negara dan sepanjang proses pencarian pekerjaan dari Malaysia dan di luar negara di sana. Untuk berapa banyak duit yang kita perlukan sebelum kita nak bergerak ke luar negara itu anda mesti buat research sendiri. Saya bekerja selama 9 bulan setengah di Bank HSBC KLC. Selain daripada duit yang kita tahu duit itu daripada hasil titik peluh kita di Malaysia sekarang, berapa banyak yang kita perlu sediakan adalah bergantung kepada negara yang kita nak pergi dan situasi masing-masing. Macam saya, peluang yang saya ada yang membolehkan saya nampak lebih mudah jalan untuk pergi ke luar negara itu adalah sebab family saya besar dan dapat sokongan daripada semua orang, dan ada seorang abang saya yang dah pergi ke New Zealand dah pun sebelum saya setahun awal. Jadi peluang untuk saya pergi ke sana dan untuk lebih selesa membuat keputusan dengan lebih mudah itu ada. Berapa banyak duit yang anda perlu sediakan adalah bergantung kepada research yang anda buat dan peluang-peluang yang anda ada sendiri. Yang keempat, bahasa. Ini adalah benda wajib yang anda kena ada, iaitu memahami percakapan, pertuturan dan penulisan orang yang berada di luar negara yang anda nak pergi nanti. Kalau anda nak pergi ke Jepun, anda mesti belajar bahasa Jepun. Kalau anda nak pergi ke negara yang bercakap bahasa Inggeris, anda kena faham bahasa Inggeris. Untuk pertuturan, kemungkinan anda tak perlu fasih bercakap dalam bahasa Inggeris serta-merta sebelum anda pergi ke sana. Tapi saya nasihatkan anda untuk boleh bercakap dengan lancar supaya orang di sana boleh faham tanpa mengulang banyak kali. Ini adalah untuk mengelakkan salah faham, untuk berkomunikasi dengan lebih lancar, terutamanya di tempat kerja, supaya proses pekerjaan itu lebih efisien, dan anda juga akan lebih seronok kalau anda boleh bertutur dengan orang tempatan dengan lebih lancar dan lebih teratur dan macam anda bercakap dengan kawan-kawan di sini. Yang kelima adalah
personality. Apakah personality anda sekarang? Adakah anda rasa anda boleh hidup di luar negara sekarang ataupun pada masa yang anda nak pergi nanti? Adakah anda ni jenis orang yang tak boleh berkawan dengan orang yang anda tak kenal? Itu terpulang kepada individu masing-masing. Tetapi saya nak quote ucapan yang anda mungkin dah pernah tengok sebelum ni. Today I'm going to give you the 6 rules of success. My rules, and I think that they can apply to anyone, but that is for you to decide, because not everyone is the same. There's some people that just like to kick back and coast through life, and others want to be very intense and want to be number one and want to be successful. First rule is trust yourself. What I mean by that is so many young people are getting so much advice from their parents and from the teachers and from everyone. But what is most important is that you have to dig deep down and ask yourselves, who do you want to be? Because rule number 2 is break the rules. We have so many rules in life about everything. I say break the rules, not the law, but break the rules. It is impossible to be a maverick or a true original if you're too well behaved and don't want to break the rules. You have to think outside the box. What is the point of being on this earth if all you want to do is be liked by everyone and avoid trouble? Which of course brings me to rule number 3. Don't be afraid to fail. Anything I've ever attempted, I was always willing to fail. So you can't always win, but don't be afraid of making decisions. You can't be paralyzed by fear of failure, or you would never push yourself. It's me the rule number 4, which is don't listen to the naysayers. I mean, how many times have you heard that you can't do this and you can't do that and it has never been done before? Never listen that you can't. I always listen to myself and said, yes, you can. And that brings me to rule number 5, which is the most important rule of all. Work your butt off. You never want to fail because you didn't work hard enough. No pain, no gain. And let me tell you, it is important to have fun in life, of course. But when you're out there partying, horsing around, someone out there at the same time is working hard. Someone is getting smarter and someone is winning. Just remember that. Just remember, you can't climb the ladder of success with your hands in a pocket. That takes me to rule number 6, which is a very important rule. It's about giving back. Whatever path that you take in your lives, you must always find time to give something back. Something back to your community, give something back to your state or to your country. Jadi berdasarkan ucapan tersebut, ada perkara yang menepati dengan personality saya, ada yang tak. Tapi dengan personality saya yang kena dengan ucapan tersebut, saya rasa saya boleh pergi ke luar negara. Contohnya, saya dah membuat 2 kali persediaan yang agak gila sebelum saya pergi ke luar negara, iaitu New Zealand. Yang pertama, saya mendaki Gunung Nuang yang tingginya 1400 meter lebih secara solo. Perjalanan saya mendaki dan turun kebanyakannya adalah berkaki ayam ataupun pakai slipper. Saya berjaya naik dan turun. Yang kedua, saya dah pergi menjelajah satu semenanjung Malaysia dengan motosikal saya FZ150 I2014 secara berseorangan juga, backpacking 1600 km dalam masa 45 jam. Saya tak buat persediaan yang banyak pun masa tu. Masa tu saya tengah bekerja di HSBC dan pada hujung minggu tu saya bercuti 3 hari. Jadi saya buat keputusan last minute untuk pergi merantau di semenanjung Malaysia, kecuali Perlis. Jadi walaupun kedua-dua tu bukanlah satu pencapaian yang besar, tapi sebagai satu kayu ukur yang saya letak kepada diri saya sendiri, iaitu letak satu kerja yang gila, lepas tu kita berjaya atasi benda tu, kita akan rasakan bahawa mental kita lebih kuat dan fizikal kita pun dah tercabar. Masa tu saya bekerja, jadi sambil-sambil tu persediaan duit pun saya sedang buat. Jadi mental, fizikal, duit saya dah ada sambil-sambil. Persediaan dari segi bahasa pun saya jalankan secara serentak. Masa saya naik gunung, saya jumpa dengan orang Cina, saya cakap bahasa Inggeris. Sebab saya nak ke New Zealand, saya praktis cakap bahasa Inggeris. Saya bekerja di tempat yang bertutur bahasa Inggeris, HSBC KLC. Dengan personality saya sesuaikan dengan cara perancangan untuk semasa keluar negara. Saya rancang untuk pergi tempat yang saya tak pernah pergi, buat benda yang saya tak pernah buat. Jadi saya tak pernah daki Gunung Nuang. Saya tak pernah pusing satu Malaysia naik motor. Itu adalah salah satu perumpamaan. Kalau dekat Malaysia saya boleh buat dengan keadaan yang saya dah selesa, kemungkinan dekat luar negara dalam keadaan yang saya tak kenal, saya pun boleh buat benda yang tak menentu.
dan saya terpaksa buat keputusan serta-merta. Contohnya, kalau saya berjalan di luar negara tapi tak dapat kerja, saya boleh buat keputusan serta-merta untuk pergi ke tempat lain, cari kerja yang lain. Okey, itu sahaja untuk video kali ini. Nantikan video yang seterusnya. Kalau anda suka video ni, klik like. Kalau anda tak suka, klik dislike. Kalau ada komen apa-apa untuk pertanyaan, tuliskan di ruangan komen. Kalau nak tengok video seterusnya, klik subscribe.